Saya atas sikit mu. Ha, awak nampak. Ini for iPhone, ini for Android. So tekan Android device. And then kena buka internet wifi yang dekat inset. Dekat inset 7 spot dekat sini pun kena aktif juga, tengok eh. Okey, nah ni tengah wifi. And then check semua. So dekat phone ni kan fokus. So buka apps multi copy, and then this one nak print kan, tekan send. Okay, start sending. Connect kan, nampak ni connect. Tunggu sampai dia naik dekat skrin atas data. Nampak tu, please wait. Gambar tengah sending. Alright, gambar dah sending dah. Tengok files receive 1 kan. So okay. So print SI ni boleh letak gambar sendiri lah. So ni gambar tadi. And then save. Sorry, kena tekan dulu. So save. This one like that. And then save and next. Lepas tu color. Kalau nak color. Ni kalau nak wording lah. Bagi cantik kan. Tekan on. Tak payahlah. Off. And then saya nak 3. So tekan 3. So start. Tekan point dulu. Point and then start. Masukkan duit. Ya, yeah. Okay, masukkan duit. Sorry. Saya akan masukkan duit lah. $180. Right, and then start. So, nanti tunggu je. Tunggu, jangan buang gambar selagi dia tak habis print lagi. So jadilah. Tadah. Ni postcard gambar saya.